Okay, so petang ni kita akan tengok ataupun kita buat sedikit exercise lah regarding on this topic. Moment 3D about exist. Okay, boleh nampak? Nampak Alright, so Nampak. okay. So moment about exist sebenarnya dia adalah gabungan daripada moment about point dan juga unit vector of the exist. So maksudnya kita gabung, kita akan guna ataupun kita dapatkan dia punya moment about exist using dot product. Okay, kalau moment about point kita akan guna cross product. Cross product meaning to say that end of our answer must be in terms of ij and k. But for moment about exist should be scalar. Scalar means that we have a resultant about magnitude only. Alright, magnitude only. So let's say we have equation kita ada m exist equals to lambda exist dot with m point. So m point adalah moment about point yang kita dah discuss pagi tadi. Sekarang ni kita just nak dotkan dia dengan unit vector of the exist, lambda. So what is lambda? Lambda is basically the resultant in terms of apa kita panggil distance in terms of ij and k. Alright, so kita tahu kan lambda kan sama dengan dx over d, macam itulah I plus dy over dj plus dz over dk. Ini adalah lambda. Lambda ni sebenarnya kita nak kira, kita tengok dia punya distance start daripada point yang kita nak kira moment about point kepada point exist yang kita nak kira lah. Okay, so ni adalah kita punya moment of a force about exist kalau hasilnya mesti dalam bentuk magnitude only, bukan dalam bentuk ij and k. Alright, so saya dah explain detail dalam video, so boleh tengok lah, boleh fahamkan betul-betul. Contoh pun saya dah tunjuk. Alright, so let's we start with this exercise. Boleh? Okay, sebelum kita start, ada soalan nak tanya berkaitan dengan this topic, moment about exist. Kat mana yang tak faham? Ke semua dah faham? Ke memang tak faham langsung bab ni? Senyap je ni. Semua faham Faham. Faham Kita tanya balik buat exercise dulu, doktor. Okay, kita cuba buat exercise dulu. Exercise dulu, doktor. Okay. Alright, so kita tengok this exercise. Determine the moment of the P 150 Newton force about the diagonal BA. So if you talking about diagonal BA, maksudnya kita boleh dapatkan dia punya moment about exist which is kita boleh guna moment about point sama ada nak ambil point A ataupun point B, which point yang lagi senang. Alright, so maksudnya equation kita akan dapat MBA sama dengan MB dot with lambda BA B to A, dia sebab dia tahu diagonal BA, so B to A lah, B to A dot with MB, ataupun boleh juga guna lambda BA dot with MA. Alright, boleh guna dua-dua, tak ada masalah. So at the end jawapannya mesti sama. Okay, let's say we start with, kita ambil point B lah, nampak senang kan. So kita ambil point B. Okay, so what is our equation? Kita ada MBA equals to lambda BA dot with MB. So kita dapatkan lambda BA dulu. Lambda BA maksudnya distance from B to A. Okay, distance from B to A. So what is our DBAX? What is our DBAX?
What is our dBAX? Kosong lah Doktor. Yes, kosong. So dBAY positive 0.3. Okay, and dBAZ must be negative 0.15. Why negative? Because we start with B to A, not A to B. So B to A must be going to negative z-axis, isn't it? So must be 0.15 negative. So from here we can actually find what is our dBA. So what is our dBA? 0.3 square tambah 0.15 square set 0.335. 0.335. So our lambda in terms of I, J and K must be 0.3 bahagi 0.335 J minus 0.15 bahagi 0.335 K. So our lambda BA must be 0.3 bahagi 0.335 0.896 J minus 0.15 bahagi 0.335 0.478 0.448K. So that this is our lambda. Okay, clear? This is our lambda. So sekarang ni kita nak dapatkan moment about point A, point B pula. So sama macam kita buat tadi, MB. So what is our MB? MB must be R B kan? RB to P. RB to P. So R lah R cross with force P. So what is our R? R in terms of I, J and K. Rx. What is our Rx? Boleh kira tak Rx? Sudah. Macam mana nak kira? What is our Ry? Ry kosong. Rz berapa? Boleh tak dapatkan Rx? Dia bagi resultant 0.25. So, boleh lah. So, since kita nak dapatkan from B to P only, not B to C. So, kita boleh kira ataupun dapatkan dia punya segitiga lah. Okay. Let's say this 90 darjah. Ni adalah 0.25. Angle boleh dapat ke tak kat sini? Boleh. Berapa angle kita? Angle kat sini. Let's say this is theta. What is our theta? Using what? Using sin, cos or tan untuk dapatkan theta. Okay, untuk dapatkan theta ambil yang full. Yang ni 0.35 kat sini 0.15 dan this is our theta. Theta sama. So theta guna apa? Cos, sin or tan nak dapatkan theta. Cos, sin or tan? Cos. Tan. Cos. Sebelahan bahagi hypotenuse. Alright. Cos theta it must be 0.15 divided by 0.35. So theta berapa? 0.15 bahagi 0.35 inverse cos. 64.6 degree. Okay. 64.6 degree. So once dah dapat theta, dan kita boleh dapatkan dia punya nilai kat sini. Let's say this is x and this is z. Okay. So what is our z? Since theta 64.5, jadi kita boleh guna cos sini untuk kita guna sin untuk dapatkan x. 64.6 sama dengan x bahagi 0.25. Jadi x sama dengan berapa? Sin 64.6 darab dengan 0.25. 0.226. 0.226 meter. How about z? Guna cos.
64.6 sama dengan Z bahagi 0.25. Jadi Z sama dengan 0.25 darab cos 64.6. 0.107. 0.107 meter. Okey, dah dapat Z, dah dapat X. So, from here kita boleh dapatkan Rx. So, Rx maksudnya berapa? From B to P. Rx berapa? Rx, X lah yang kita dapat tadi. 0.226 meter kan? So, RZ berapa? RZ berapa? .107 tu ke? Negatif 0.107 kan? Sebab direction B to P they pointing to the as negative Z axis. Betul? Should be negative. Okay. Then from here kita akan dapat R in terms of vector component lah. So 0.226I tolak 0.107K. So this is our R. Okay, clear? Ada soalan nak tanya setakat tu? Tak ada? Semua faham? Doktor, itu DBAZ minus. Macam mana dapat minus 0.15? DBAZ negatif minus sebab sekarang ni soalan kita nak dapatkan vector unit from B to A. From question B to A. Where is B? This is B. This is A. So B to A dia bergerak ke arah negative Z axis. Betul? So that's why negative. Kalau A to B dia baru dia akan positif. Okay, baru dia akan positif. Sebab soalan B to A. Maksudnya kita kena consider negatif lah. Negatif 0.15. Okay. So there is this is lambda, this is radius, and how about force P in terms of vector? Force P pointing downward. So maksudnya just negative 150J, isn't it? So dari situ combine je lah. Crosskan dia dua ni. Okay, crosskan dia. So kita akan dapat MB sama dengan 0.226I tolak 0.107. K cross with negative 105J. So MB berapa? I cross J sama dengan K, isn't it? I cross J sama K 0.226 darab 0.226 darab negatif 150 negatif 33.9 Newton meter K. Negatif 33.9 Newton meter K. And then negatif 0.107 cross with negatif 150J. K cross J sama dengan berapa? I positif or negatif? K cross J. K cross J sama dengan negatif I. Okay, negatif I. Negatif I darab dengan negatif dan resultant must be negatif juga kan? So tolak 0.107 darab 0.107 darab dengan 33.9. So 0.107 darab dengan 150. Negatif 16.05. KJ negatif I. Jadi jawapan MB kita sama negatif 16.05 Newton meter I tolak 33.9 Newton meter K. Okay, so this is our MB. Okay. So MB, saya tulis balik lah. So MB kita tadi sama dengan negatif 16.05 Newton meter I. Newton meter I tolak
33.9 Newton meter K. 33.9 Newton meter K. So there is our MB. So sekarang ni soalan ni we need to find moment about axis BA, which mean that lambda BA dot with MB. So what is our lambda BA? Lambda BA kita adalah 0.896J, 0.896J, and then tolak 0.448K, tolak 0.448K, dot with negatif 16.05 Newton meter I, tolak 33.9 Newton meter K. Okay, J dot I is 0, J dot K is 0, K dot I is 0, K dot K is 1. Betul? So negatif, darab negatif dan positif. So kita akan dapat MBA sama dengan negatif 0.448K dot with negatif 33.9K. So jawapan must be 15.18. okay. 0.448 darab 33.9, 15.18. 15.18 Newton meter. So that is our answer. Okay. Clear? Ada soalan? So dia punya main adalah kena tahu, kena faham maksud soalan. Soalan dia nak daripada mana ke mana. Contoh ni dia beritahu dia nak diagonal B to A. Maksudnya untuk lambda ni kena consider from B to A. Kalau soalan dia nak from A to B, then lambda ni akan berubahlah dia punya arah ataupun dia punya sign. Okay. Sama juga dengan moment about point B. Kena tengok from B to force P. Okay. Kalau contoh dia ada dua force. Sama juga dapatkan dia punya MB dulu macam tadi. Okay, dapatkan dia punya resultant of MB, and then baru guna, dah dapat resultant MB, baru guna lambda BA dot with MB yang kita dapat. Sama je. Okay. Okay, contoh this one. Okay, yang ni melibatkan berapa force ni? Dua force kan? Kita ada force 1 dan juga force F2. Two forces act on the bend road as shown. Okay. So determine the moment of the forces along the diagonal OC. Mana OC? From O to C. Dia nak exist. Moment about exist from O to C. This is our line. From O to C. Okay, so from here sebenarnya you boleh ambil sama ada nak ambil diagonal from point O ataupun nak terus ambil from point C. Alright, it's up to you. Depends on yang mana lagi senang. Alright, kalau contoh, kalau nak ambil moment about OC, boleh juga lambda from O to C dot with MO ataupun MOC lambda OC dot with MC. So kalau tengok dekat sini yang mana lagi senang? Ambil MO ataupun MC? Yang mana lagi senang? From O. Okay, O lah kan, senang. Senang nak tengok. So let's say kita ambil from point O. Okay. So what is our equation? What is our step? So MOC sama dengan lambda OC dot with MO. Kita ambil this one. So first dapatkan lambda OC dulu. What is our lambda OC? From O to C. What is our DOCX? From O to C. What is our DOCX? Berapa? Berapa? DOCX from O to C at X component. Must be 3 meter kan? Positif. DOCY. DOCY berapa? What is DOCY? 0. Sekat-sekat je. Line tak
Line tak kuat sangat lah sini. DOCY must be 0. Okay, petang-petang biasalah kan. So, DOCZ berapa? What is DOCZ? DOCZ must be 1 tambah 1.5 tambah 1.5. Betul? 1 tambah 1.5 tambah 1.5. 4 kan? 4. 4. Okay, so dari situ boleh dapatkan nilai DOC. Must be 5. Betul? So, lambda OC in terms of vector, kita akan dapat 4 positif kan? Betul? So, 3/5 I tambah 4/5 K. So, that is our, ataupun boleh convert in terms of perpuluhan lah. 0.6 kan? I tambah 0.8 K. 0.8 K. 0.8 K. Alright. Itu adalah lambda DC. And then lepas tu kita nak kena dapatkan MO. Moment about O. Which is kita tahu kita ada 2 force dekat situ. So kita boleh pecahkan kepada MO1 tambah MO2. So MO1 berapa? Kita ambil yang force 1 lah, 20 kN, which is must be ROA cross with F1. Okay, there is our MO1. So ROA kita berapa? ROA from O to A hanya Z axis. Jadi kita ada hanya Z. Betul? Z sahaja. 1 Z. 1 meter Z. So that is our ROA. And Z pula. ROA must be 1K. Tak kan? Betul? ROA must be 1K. And then F1 in terms of vector component, then what we have, this one kita kena resolve it to component using coordinate method because dia bagi dimension dekat situ. So dapatkan dia punya dx dulu berapa? Dx must be -1. Okay. Dy must be 2 and dz must be 1.5. Jadi d kat sini sama dengan 1 square tambah 2 square tambah 1.5 square. 2.69 meter. So from here kita boleh dapatkan F in terms of vector, which is dx -1 bahagi 2.69 20K. Okay. Tambah 2 bahagi 2.69 20K. Yeah, this one I. J tambah 1.5 2.69 20K K. Jadi simplifiedkan lagi, kita akan dapat -7.43 KI tambah 14.87 KJ tambah 1.5 darab 20 bahagi 2.69 11.15 K. 11.15 KK. So this is our F. Okay. Then once kita dah dapat F, then dapatkan dia punya MO1 lah. Sama dengan 1K cross with -7.43 KI tambah 14.87 KJ tambah 11.15 KK. Okay. So K cross I sama dengan
I, J, K. K cross I must be J. So MO1 must be negative 7.43 KJ. First. Next, K cross J. K cross J must be negative I. Negative I. So tolak 14.87 KI. K cross K is 0. Dan yang tinggal hanyalah MO1 sama dengan negatif 14.87 KI tolak 7.43 KJ. Okay, this is our MO for force number 1. Ada soalan saya kata? Any question? Doktor, DOCY dapat kosong macam mana doktor tak faham tu? OCY sebab dia adalah plane yang melibatkan X dan Z sahaja. Dia tak ada O to C, nampak? O to C dia tak ada macam, dia tak melibatkan Y axis kan? Sebab dia punya line of OC ni hanya melibatkan plane X dan Z. So that's why Y0. Okay, clear? Oh, okay doktor. Okay, clear. Okay, so this is a moment about point O1. So then kita nak dapatkan MO2 pula. So how to find MO2? MO2 sama dengan R from O to D cross with F2. So kita dapatkan ROD dulu. Okay, DODX berapa? What is our DODX? DODX. 3. Okay, good. 3. Positif. DODY. Negatif. 2. DODZ. DODZ sama dengan 4. 4 juga. 4. DODZ sama dengan 4. DODZ sama dengan 4. So dari situ kita boleh dapatkan DOD sama dengan 3 square tambah 2 square tambah 4 square. 5.39. So tak perlulah. Tak perlu. ROD tak perlu dapatkan resultant, just in terms of komponen sahaja. So 3I tolak 2J tambah 4K. So this is our ROD. Okay. ROD. Lepas tu, bukan D ni, terus R lah. R. Lepas tu kita nak kena dapatkan F2. F2 dah bagi in terms of vector. So F2 dia sama dengan 4I tambah 12J tolak 3K in terms of KN. So from here kita boleh dapatkan terus MO2 lah, which is ROD cross with F2. So MO2 sama dengan 3I tolak 2J tambah 4K cross with 4I tambah 12KJ tolak 3K kilonewton. Yang ni meter. So MO2 must be, first adalah I cross I is 0. I cross J must be 36 kan? 36K IJK, and then lepas tu I cross K must be I cross K IJK. Okay, I cross J. I cross J must K. I cross K must be negative J. Betul? Negative J. Negative J sini positif, negatif, dia akan dapat positif lah kan? Tambah 3 darab 3, 9 J. Betul? Negatif, negatif, positif. I cross K
I cross K negatif J darab dengan negatif positif. 3 darab 3 9. Okay. Settle yang first. Second, J cross I. J cross I must be negative K. Since this is negative, negatif, negatif, positif. Positif 8K. Okay. 2 darab 4, 8. J cross I must be negative K. J cross I negative K. Okay. And then J cross J 0. J cross K must be I. So negatif, negatif, again positif. So 6I. 2 darab 3, 6I. J cross K sama dengan I. Okay, settle. Last one, 4K. 4K cross I. Mana? K cross I mesti positif J. So 4 darab 4, 16J. Tambah 16J. Okay. 4 darab 12. 4 darab 12. 48. Mana dia? 48 K cross J. This is Negatif I kan? negatif I. Sekejap. Negatif I ni tambah ni. So 4 mana tadi? 4 darab dengan ni kan 48 K cross J negatif I. So negatif lah kan? Negatif 48 I, betul? Confuse lah tengok ni. K cross J I. Betul. Positif, positif should be negatif lah. Sebab K cross J negatif I. So last one, K cross K 0. Then this is our MO2 lah. So MO2 must be, susun balik. Yang ni dengan yang ni lah. Negatif 48 tambah 6 dapat negatif 42 I. And then 9 cari tambah 16 tambah 9 20 5J 36 tambah 8 berapa? 44 K kan? K, this one must be Newton meter, kilo Newton meter. That is our MO2, negatif 42 I tambah 25 J tambah 44 K. Okay, then lepas tu baru kita dapatkan MO. Tambah MO1 tambah dengan MO2 yang kita dah kira tadi. So what is our MO1? What is our MO1? Negatif 14.87. Yang ni kilo pula ni. MO1, this one must be negatif 14.87 I tolak 7.43 J kilo Newton meter. Okay, baru betul macam tu. So, negatif 14.87. Negatif 14.87 I tolak 7.43 J tolak 7.43 J. Okay, this is MO1. Lepas tu tolak 42 I tambah 25 J tambah 44 K. So, MO must be negatif 14.87 tolak 42. Negatif 56.87 I. And then negatif 7.43 tambah 25 negatif 17.57 and then tambah 44 K kilo Newton meter. Okay, kilo Newton meter. So this is our MO. Then last one, kita dapatkan MOC, which is lambda OC dot with MO. So berapa lambda OC kita dapat tadi? Ini kan 0.6 dengan 0.8. 0.6 I, 0.8 K. So 0.6 I
tambah 0.8K dot with negatif 56.87I. Okay, and then tolak 17.57J. And then last one 44K. Okay, so the answer must be I cross I ada jawapan 1. So 0.6 darab negatif 56.87 dapat negatif 34.12. Negatif 34.12 kilo Newton meter. And then K J 0 K cross K 1. So 0.8 darab 44. 35.2 tambah 35.2 kilo Newton meter. Then our answer must be tolak 34.12. 1.08 kilo Newton meter. 1.08 kilo Newton meter. So this is our answer. Okay. Clear? Ada soalan nak tanya? Doktor nak tanya tu memang MOC tu kau jadi MOD ke? Sorry. MOC kan? MOC. Silap. Thank you doktor. Okay. Any other question nak tanya? Faham dah topik ni? So sebenarnya kalau nak faham memang kena buat latihan lah. Tu je saya beritahu. Okay. Cuba buat latihan mana-mana latihan yang ada dalam buku tu. Dan kalau macam tak faham juga boleh direct PM saya lah. InsyaAllah saya bantulah yang mana yang boleh. Okay. Dah habis lah? Kena buat satu lagi latihan? Ke dah cukup setakat ni? Nak study sendiri? Boleh lah doktor. Satu lagi doktor. Apa? Apa dia? Boleh doktor bagi satu lagi. Okey, saya tunjuk satu lagi. Jap, saya cari soalan. Saya cari yang past year punya lah. Boleh tengok pattern soalan macam mana. Sekejap Sekejap. Mana soalan ni? Mana soalan ni? Tak jumpa lah pula. Okay, this one. Sekejap.
Okay, this one. Soalan ni. Soalan ni nampak tak? Nampak Nampak. Okay. Uh, Okay. Soalan ni, the 460 Newton force X at point E, mana point E? Ni, point E, as shown in figure question 1 lah. If, Doktor tarik atas sikit doktor. Tak nampak soalan. tak nampak? Okay, nampak? Bukan doktor, maksud sikit, scroll ke bawah sikit. Scroll ke bawah sikit. Tak gerak. Tak gerak? Sekejap. Tak nampak Nampak sikit doktor. Kalau scroll ke bawah sikit nampak. Nampak gambar saja doktor. Nampak gambar je? Aduh, Nampak. Doktor nampak. Cuma dia half je. Dia kena scroll ke bawah lagi doktor. sudah. Sekejap, saya set balik. Scroll ke bawah sikit doktor. Kejap. Cun doktor. Okey, ngam. Nampak Nampak? Nampak rajahnya. Okey, ngam. Okey. Oh, saya resume tadi. Okay, the 460 Newton force act at point E as shown in figure question 1. Okay, if theta and phi are given as 45 and 30 degree respectively. Okay, mana ni? Phi dekat sini, theta dekat sini. Determine the moment of the force about the AD axis. So if you realize that sebenarnya yang ni adalah gabungan antara resultant ataupun equivalent 3D, which is we need to find the force using second angle method. Alright, and then kita juga kena dapatkan moment about point sama ada from A to D, dan last kali kena dapatkan dia punya lambda AD. Moment about axis AD. So macam mana nak buat? First adalah, susah lah, saya pindah masuk dalam Word lah, dalam slide lah senang. Kejap Kejap. Okay. Alright, so kita nak dapatkan dia punya moment about axis AD from A to D. Okay, from A to D. Not D from A. So macam mana nak buat? First adalah dapatkan, kita boleh dapatkan MAD using lambda AD dot with sama ada nak ambil from point A ataupun point D. Yang mana lagi senang ni? Nak ambil yang mana? From point A or point D? Point A ke point D nak lagi senang? Lebih kurang je sebenarnya ni. Point D. Point D yang let's say kita ambil point D. So kita ambil MD. Okay, so lambda AD. So dapatkan lambda AD which is DADX. Berapa?
What is our dA dx? From A to D in 4x component. 0.4 kan? 0.4, Positif. So dA dy berapa? 0.5, Negatif. Okay, kena negatif 0.5. dA dz must be dA dz negatif 1, betul? 0.1, 0.1, sorry. Kok 1? 1 kan? Negative 1. So from here Betul, negatif. so DAD must be 0.4 square tambah 0.5 square tambah 1 square. 1.187, 1.19 lah. Okay, meter. So from here kita dapatkan D lambda DAD 0.4 bagi 1.19 tolak I 0.5 bagi 1.19 J tolak 1 bagi 1.19 K. So lambda AD must be 0.4 bagi 1.19 0.336 I tolak 0.5 bagi 1.19 0.42 J tolak 1 bagi 1.1 0.84. Okay, so this is our lambda AD. Okay, X pula lambda. So next adalah kita dapatkan moment about point D. So what is our MD? MD nak dapatkan MD, so there must be from D to point of force, which is point E, isn't it? So RDE cross with F. So what is our RDE? Sama dengan RDEX. Berapa RDEX? 0 kan? 0. RDEY 0.5 J. Okay, and then RDEZ berapa? 0.75. Tambah 0.75 K. So this is our RDE. Okay, so that is our RDE. Then lepas tu force. Dapatkan force in terms of vector component. Yang ni kita kena guna second angle method. Alright, EF. So how to resolve it? From the untuk resolve ke FXI tambah FYJ tambah FZK. So what is our FX? Macam mana? What is our FX? FX 460. Start dengan yang mana dulu? Cos theta, isn't it? Cos berapa? Di cos 45 kan? Cos 45 mesti positif lah kan? Sebab direction dia ke positive x axis. Lepas tu dah resolve cos 45, dia dah berada dekat plane. Okay, dah resolve dekat sini dan kita nak resolve-nya dekat sini. Kita nak resolve dia dekat situ. Atau dekat atas lah. Okay, from E. Kalau nak resolve dekat atas, maksudnya kita kena cos or sin? Cos 30 kan? Cos 30, yes. Cos 30 balik lah. Cos 45 and then cos 30. Cos 30. So Fx sama dengan 460 cos 45 cos 30. 281.7, betul? 281.7 Newton. Fy berapa? Fy must be sin negative. So negative 460 sin 45 sama dengan 460 sin 45. Negative 325.3. Negative 325.3 Newton. And last one, kita ada Fz, which is Fz must be
Positif or negatif? Positif kan? Dia menghala ke positif Z. So 460 cos 45 sin sin 30. Okay. Sama dengan 460 cos 45 sin 30. 162 betul? 162.6 Newton. Okay. So then lepas tu F in terms of vector component, so kita akan dapat 281.7 Newton I tolak 325.3 Newton J tambah 162.6 Newton K. So this is our F. Dan lepas tu baru kita boleh dapatkan dia punya MD lah. MD sama dengan 0.5 meter J tambah 0.75 meter K cross with 281.7 Newton I tolak 325.3 Newton J tambah 162.6 Newton K. So what is our MD? First cross 0.5 cross with I J K. Okay. So J cross I negative K. So negatif kat sini. So 281.7 bahagi 2. 140.85. K. J cross J 0. J cross K must be I. So positif lagi. Positif. So positif tambah 0.5 darab 162.6. 81.3. I. J cross KI. Okay, done yang first. Yang second pula. 0.75. K cross I. K cross I positif J. K cross I positif J. Jadi tambah 0.75 darab 281.7. 211.3. 211.3 K cross I J kan. J. K cross J sama dengan negatif I. So negatif, negatif, positif. So 0.75 darab 325.3. 243.9. 244 lah. 244 K cross J jadi berapa? I positif. K cross K is 0. Then our MD must be I ada 2. 244 tambah 81.3. 81.3. 325.3. 325.3 I. And then tambah 211.3 J tolak 140.85 K Newton meter. Okay, clear? So this is our MD. Okay, once kita dah dapat MD dan back kepada equation ini, teruslah guna MAD. So MAD sama dengan 0.336I tolak 0.42J, 0.336I tolak 0.42J, and then tolak 0.84K dot with 325.3I, and then tambah 211.3J, and last one kita ada 140.8K tolak 140.8K. So what's our MAD? I darab dengan I, J darab J, K darab K. 0.336 darab 325.3. 109.3. 109.3 tolak 0.42 darab 211.3
88.7 and then tolak tambah 0.84 darab 140.8. Tolak 140.8. 118.3 tambah 118.3. So MAD must be 109.3 tolak 88.7 tambah 118.3. So the answer is 138.9 Newton meter. So this is our final answer. Okay, boleh? Faham? Macam mana cara nak buat? Ada soalan nak tanya? Tak ada? Semua faham? Doktor boleh tengok yang atas balik tak? Yang atas sekali ni? Yang tu. Ini? Kat mana tak faham? Tak, nak ambil gambar Oh. Okey, boleh. Ada lagi soalan nak tanya? Doktor, ini video ada upload dalam e-learning. Video saya dah ada rekod, nanti saya upload lah. Okey, yang tadi pun ada, yang ni pun ada, nanti saya upload. Okey. Okay, doktor, thank you. Alright. Doktor, Yes. yang FX yang 460 cos tu doktor dapat macam mana? Saya 460 kurang cos faham kat situ. 460. Tengok dekat refer dekat diagram ni. Okey, kalau kita tengok balik sorry. Saya tunjuk kat sini lah. Okey. Sekarang ni force yang dia bagi adalah 460 daripada point E. Okey. Sekarang ni kita nak resolve from point E ni, kita nak resolve. Kalau saya buat petak dia akan jadi macam mana? Macam ni. Lebih kurang lah. Okay. Bila saya nak resolve from E to F ni, dia akan kita nak dapatkan force Fx. So mesti dekat sini. Dekat atas ni Fx. Untuk Fy pula dia mesti ke bawah. Ni. Ke sini. Fy and Fz must be dekat sini. This is Fz. Okay. So macam mana kita nak resolve Fx ni? So first adalah you must resolve Fx ni by using plane. Ni, plane this one. Plane kat atas ni. Resolve it using phi yang dia bagi kat sini. Phi kat sini dia sama dengan phi dekat sini. Dia sama, phi. Okay, so bila kita nak resolve, maksudnya first adalah resolve ke this plane dulu. So nak resolve yang this one guna theta. Theta kat sini sama dengan theta dekat atas ni. Sini lukis macam mana ni. Ni, dekat sini. Theta daripada sini ke sini kita kena guna sin untuk kita dapatkan dekat sini. Faham tak? Sebab theta from horizontal dengan vertical ni must be 90 degree. Kat sini. This one must be 90 degree. Okay? So first kita akan dapatkan F dekat sini lah. Using sin. Then dah dapat sin dan kita nak kena coskan dia. Kita nak kena coskan dia. Kita kena coskan theta, baru kita akan dapat yang plane. Cos sekali lagi yang phi, baru kita akan dapat fx. Nampak? And then untuk y pula, untuk y pula kita sinkan dia terus, baru kita akan dapat fy. Untuk fz, kita kena coskan theta, and then kita sinkan phi dia, baru kita akan dapat fz. Itu je. Alright? Okay, terima kasih doktor. Okay. So ada soalan lagi nak tanya? Any other question? Tak ada? Alright, so kalau tak ada question, tak ada soalan, then that's all for our lecture today. Alright, so thank you very much
for your cooperation today, and for the next meeting bila nampak lagi tak saya bulan 12 nanti kan, bulan 12 nanti, then kita akan masuk topik equivalent force couple dan juga FBD untuk rigid body. Okay, so thank you very much for your cooperation today, then see you next meeting pula. Okay, so then, Thank you. alright, thank you, you can leave now. Thank you, Doktor. Okay, thank you, Doktor. Alright. Thank you, Doktor.